Yang berhormat Tuan John, anak lelaki penandas. Mr. Speaker, soalan saya nombor 6. Tuan Ketua, A. Bilangan hakim Mahkamah Persekutuan pada masa ini adalah seramai 9 orang dan 2 orang daripadanya adalah wanita. Dan B. Jumlah hakim Mahkamah Persekutuan yang berasal dari negeri Sabah dan Sarawak adalah seorang dan dari jumlah hakim Mahkamah Persekutuan yang ada ialah seorang bukan berbangsa Melayu. Ya, sila, Yang Amat. Terima kasih, Datuk Speaker. Belum cakap saya, Yang Amat. Sila, Yang Amat. Terima kasih, Datuk Speaker, dan terima kasih kepada Menteri jawapan daripada soalan saya. Mengikut jawapan daripada Menteri, pandangan saya ialah kerjaan tidak ada berapa gender sensitif. Sebab jikalau kita tengok di peringkat Mahkamah Persekutuan lebih kurang daripada 9 atau 10, kita ada 2 wanita saja daripada kaum hakim saja daripada kaum wanita. Kita mau ambil kira dalam negara kita, kita ada lebih kurang 50% pengundi daripada kaum wanita. Oleh sebab itu saya merayu kepada kerajaan untuk simak balik situasi dan lebih gender sensitif dan berikan peluang kepada hakim wanita, lebih hakim wanita di peringkat Mahkamah Persekutuan. Poin yang lain, di Mahkamah Persekutuan saja, walaupun kerajaan selalu katakan satu Malaysia, satu Malaysia itu idea yang baik, tetapi kerajaan mesti mau dengan izin walk the talk. Dulu di Mahkamah Persekutuan, Tuan Speaker, saya bukan seorang Indian chauvinist dengan izin, tetapi dulu di Mahkamah Persekutuan kita ada satu orang saja daripada kaum India, iaitu Tan Sri Sri Ram. Di setakat hari ini, masa hari ini, di peringkat Mahkamah Persekutuan, we don't have a single judge, Indian judge. Saya harap kerajaan boleh simak balik situasi ini dan ambil tindakan. Saya suka tahu apa langkah-langkah diambil oleh kerajaan. Lebih berbilang bangsa di semua peringkat mahkamah, iaitu Mahkamah Persekutuan dan Mahkamah Rayuan dan semua tempat-tempat yang lain. Terima kasih Datuk Speaker dan terima kasih kepada Menteri. Terima kasih Yang Ketua. Pertamanya, kenyataan Yang Berhormat yang awal tadi tak betul. Sebab cakap 900 itu yang dikatakan ada hakim di seluruh Malaysia, 900. Berapa kata? Saya dengar tadi 900 saya dengar. Ha? 9. 9. Ya, kalau daripada 9 ada 2, itu dah dekat 30%. Ya. Jadi kita sentiasa berusaha untuk memastikan kita melantik dan kita gender sensitif. Tapi Yang Hormat, saya rasa hakim wanita pun tak suka kalau dia dilantik semata-mata atas kerana dia perempuan. Dia mesti dilantik oleh kerana dia on merit, ya. Jadi saya rasa tak betul kalau Yang Hormat kata kita tidak gender sensitif. Kita sentiasa terbuka untuk melantik hakim-hakim daripada golongan wanita, bukan kerana dia wanita tetapi kerana dia on merit, ya, memang berkelayakan. Keduanya, Tuan Ketua, ini berkenaan dengan hakim yang datang daripada golongan masyarakat India. Yang Umat sendiri tahu, iaitu kebanyakan daripada mereka yang rakyat Malaysia, peguam daripada masyarakat India,
mereka lebih minat untuk mengamal undang-undang ya, daripada mereka menjadi hakim. Kalau kita tengok di luar sebagai contoh, orang seperti Cecil Abraham, Cyrus Das, kalau mereka di pelawa untuk menjadi hakim, saya percaya kita pernah cuba dan mereka tidak berminat. Pertamanya sudah tentu lebih lumayan kalau menjadi private practitioner. Yang keduanya, cara hidup seorang hakim itu dia tidak boleh bergaul socially, ya, socialize. Jadi ini menyebabkan kurang minat di kalangan peguam-peguam daripada golongan masyarakat India yang lebih terkemuka di private sector. Dan kalaunya dilihat iaitu bahawa di kalangan hakim-hakim ini ramai datang daripada golongan Melayu Miputra, ini ialah kerana kita semua faham iaitu hakim mahkamah tinggi kebanyakannya dilantik daripada servis, dan servis ini sudah tentulah ramai orang Melayu. Jadi sebab itu kita lihat daripada segi jumlahnya Melayu dan Miputra itu lebih daripada masyarakat lain. Namun kita sentiasa berusaha untuk menggalak mereka daripada private sector untuk tampil ke hadapan, memberikan national service untuk bekerja sebagai hakim. Dan saya kira kalau yang memat ada kawan-kawan yang berminat, boleh sekarang ni kita online, ya, kita online tak susah, boleh mohon untuk menjadi hakim online.